Apakah kau membuat ayat Yasin dengan hanya mengalunkan bacaan Yasin yang dirakamkan di radio saja? Ha, baik. Dengar molek. Asal ceritanya Quran ini dok lagi dengan air. Quran dulu. Tujuan turun Quran ni beberapa je. Di antaranya untuk kita ikut hukum-hukumnya yang ada dalam Quran. Di antaranya kita dapat qiraatul sawabul qiraah, pahala membaca. Jadi kita baca Quran walaupun tak faham makna dapat pahala. Kemudian masalah baca Quran dan tiup pada air untuk berobat, boleh atau tidak? Ha. Ulama jawab boleh. Dan yang kata tak boleh baca Quran tiup pada air, tu ulama mazhab Facebook. Mazhab kelima, mazhab jahiliah dia panggil. Nak jadi ulama payah sangat, mengaji nahu pun tak lepas. Lalah jadi mufti sendiri senang. Nah, habis dalam Facebook pakat keluar fatwa. Nah, tarah ustaz je tapi keluar fatwa. Mengaji baru BA honor je, nampak syariat berani keluar fatwa dah. Faham tak ke? Nah, nak keluar fatwa boleh, biar dah 40 tahun talaki. Tanmat sunang sita, khotam ngaji tafsir Qurtubi. Nak, apa hadis boleh 10,000 dengan sanad, baru buat keluar hukum. Nak, ni baru BA honor UKM, UIA cakap bab hukum dah. Kita nak terberak tengok. Faham? Kelaka jadi raja lawak kat ustaz-ustaz ni. Neh, yang jadi mangsa kita orang ramai, dia ingat mereka ni ulama. Dah, ustaz je. Neh, yang tidak ada autoriti pun bercakap hukum. Faham tak ke? Jadi baca Yasin boleh tiup air. Bacalah mana-mana ayat mu nak tiup ke muka orang sakit, tiup di tapak tangan boleh belaka. Kalau orang kata main tiup-tiup ni bid'ah, nampak? Maka tak boleh pakai orang tu. Kalau ada ustaz mari ngajar kita, dia kata siapa baca Quran tiup di tapak tangan ke tiup di air pada batang itu sesat, ambil ustaz tu rendang dalam kolah masjid. Faham tak? Jangan bagi mengajar lagi. Nampak? Bagi dia elastik, suruh belajar elastik burung dulu. Pandai-pandai nak mengajar dah ni. Faham tak ke? Nabi pesan kepada umat dia, kalau kita malam-malam nak tidur, faham? Baca 3 kul. Faham? Jasa tanya sahih tak sahih? Mari kepala aku siku dengan siku aku. Faham lagi? Dia cakap dia sahih ke tak tu? Sedap gamuk tanya sahih ke tak. Tak payah. Mu cari sendiri dah mu pandai sangat. Faham? Nabi kata nak tidur baca 3 kul. Lepas tu tiup di tapak tangan. Betul tak? Neh? Nabi suruh tiup di tapak tangan. Lepas tu sapu seluruh badan sebelum tidur sebagai pelindung daripada buatan jahat orang. Kita panggil sihir lah. Faham tak ke? Sebab kita tidur. Kalau kita duduk dalam keadaan jaga, boleh lawan musuh. Nak? Orang mari depan sama depan, kita boleh gocoh. Nak? Nak? Awak kalau orang mari seorang depan, boleh tak gocoh? Boleh tak? Orang nak katok dengan kayu, boleh kita elok. Kalau 3 orang, boleh lawan? Boleh lagi 3? 3 lari dah. Faham tak? Neh? Macam kita 10, kita tak lari lagi kalau kita ada machine gun. Faham tak? Tapi kalau kita tidur, tak boleh nak lawan. Walaupun kita guru silat lincah, guru silat gayung, guru taekwondo, akido, karatido, tak ada kira. Dalam tidur, orang hantar dengan sihir, berat nanang kita. Nabi suruh tiup. Faham lagi? Jadi jelas Nabi suruh tiup. Mari ustaz bodoh ni, tiup bida'ah, dia kata. Faham tak? Atau kata, gaduh nak mengajar. Tengok orang popular, dia nak popular kau. Tengok orang masuk TV, nak masuk TV. Lepas tu habis, lerok tabuk, habis hukum. Nah, tak ada masalah. Baca mana-mana ayat Quran, boleh tiup. Imam Qurtubi kata, kalau nak lembutkan hati anak-anak, hati suami, faham? Kau bekeng, baca surah Yasin. Niat lembutkan hati suami, isteri baca. Ni Imam Qurtubi. Bukan rebar kereta pebek sapu. Faham tak? Imam Qurtubi, kalau tak kenal, berat nanang. Nah, tokoh tafsir Quran yang terbilang. Baca mana-mana, bini baca surah Yasin, niat lembutkan hati suami, habis Yasin, tiup di air, beri minum ke laki dia. Faham? Tapi janganlah salah niat. Biarlah lembutkan hati, jangan lembutkan pergerakan suami. Mana salah niat ni, laki jadi lembut. Au, au.
jadi gitu. Faham balik awal mu. Nah, ha, jadi boleh, tak ada masalah. Cuma dia ambil jenis, dia ambil keset saja bagi pasang di air. Tidak sama dengan bacaan orang. Adapun keset bukan jenis bacakan pada air. Bacakan pada air ini Nabi kata kamu bacakan. Bila kamu bacakan, mana orang hidup? Ulama hanya mengatakan kalau kita duduk saja, kita pasang keset orang mengaji, kita tak mengaji, lebih baik daripada orang menyanyi. Dapat pahala tak? Dapat pahala juga kerana memperdengarkan, walaupun dengan keset atau CD. Tapi sama tak dengan kita yang baca? Tak sama. Faham tak ke? Ha, jadi hati-hati bab-bab tiup-tiup di air ni. Kadang-kadang tulis di botol bacaan tiga Quran 30 juzuk. Air yang sepatutnya RM1.50 jadi RM8. Betul tak? Neh, akhir-akhirnya tak baca pun ada. Label saja baca, air tak baca pun. Menipu atas darat kering. Betul tak? Maka yang dia terfitnahnya, agama Islam dipandang rendah. Walaupun asal benda tu dibolehkan, faham? Akhirnya jadi bisnes. Tak molek. Neh? Soalan seterusnya,